Oke, ini Innova Baloo. Innova Baloo Sidestep Running Board. Sidestep Running Board yang pasang dekat tepi pintu dua sisi. Oke, yang ini lookup focus detail dia lah. Dia ada corak-corak sidestep macam ni. Tapak dia macam ni. Oke. Ni dekat belakang ada dua tempat untuk pasang skru, kasih ketat. Yang ni double sided, double sided lekat sikit. Kemudian yang ni dia punya design dia lah, design running board side step yang keras ni, keras kuku. Okey, kat depan ni pun ada 3M double sided. Ni pandangan daripada bawah, yang ni lebih kuat sikit lah. Yang ni, you tengok, dia ada 4 point, 4 point tempat pasang skru. Berbanding dengan yang 300 tu, dia 2 point je. Yang ni ada 4 point. 4 point, memang kuat sikit lah. Kuat tahan sikit. Kemudian kita tengok bahagian tengah pula. Bahagian tengah ni pun sama. 4 point holder. Tengok, jelas tak? 2 point dekat running board. Lagi 2 point dekat dalam badan kereta. Ni 2 point dekat. Okey, yang belakang ni, belakang ni special sikit. Belakang ni ada 5 point. 5 point dia punya holding, 3 point dekat badan, 2 point dekat running board. Tengok. Okey, ni macam lah running board. Okey, sekarang kita testing berapa kuku, berapa kuat dia boleh tahan. Nampak, ni seorang seorang dewasa. Goyang sampai kereta pun goyang. Tengok, tapi kuat lagi. Dia boleh tahan. Dia tak cakap lengkok ke patah ke apa, tak ada masalah. Ini pandangan daripada belakang lah. Sekarang kita tukar pandangan daripada depan kereta pula. Okey, ni pada daripada pandangan depan kereta. Goyang, tak ada masalah. Tengok, memang kuat, memang kukuh. Tak ada lengkok ke, patah ke. Tengok, cantik sekali. Yang ni jenis kukuh lah, RM600 Malaysia.